di pertengahan tahun dalam 90-an, lebih kurang 94-95, Proton mengeluarkan satu kereta yang sangat popular. Dan boleh katakan kereta ni tidak siapa yang tidak kenal, terutama di Malaysia. Dan sebenarnya populariti dia sampai ke luar negara, seperti di Australia juga ada satu grup yang sangat sangat minat kereta ni dari Proton. Dan memang ramai orang main lah, kerana kereta ni dia boleh katakan bagus untuk kalau lumba di track atau sirkuit ataupun di rally. Kereta ni semua orang kenal. Selepas Proton Wira dilancar lebih awal lagi, awal 90-an, lepas tu Proton Satria dilancarkan. So hari ni kita akan cerita sebuah Proton Satria seperti yang kamu boleh nampak di belakang saya. Ini adalah sebuah kenderaan yang sangat unik dan juga ownernya. Jom kita sembang sikit dengan owner tentang kereta ni. Kita nak cerita tentang Satria awal hari ni, yang 1908 ni. Dari luar kita boleh nampak kereta ni quite sleeper. Tapi kita nampak pakai bumper Evo 2 eh? Evo 1. Evo 2 I think. Kereta ni, bumper Evo 2 ni tak menonjol sangat. Then dia sesuai dengan Satria sebenarnya. Dengan kena dengan apanya standard bonet tu, kena dengan bumper tu kan kat bahagian atas. So nampak macam ngam tu pakai lah. Tak over sangat. Simple but nice. Ya, yeah, betul. And then kuat. Ini original punya. Original Evo tu. Okay, kereta ni sebenarnya buat untuk racing. So bila racing tu, kita kat track kan macam-macam boleh jadi. Accident, langgar semua. So kita tak nak benda yang mahal pecah dah. Skatio. So bila pakai benda yang macam lampu Proton ni murah je, 100 lebih. Kalau pecah anytime boleh tukar. Itu sebab dia. You kalau nak melawa, nak cantik, nak simpan kat rumah, boleh buat benda tu. Untuk racing jangan. Ini adalah nasihat yang sangat baik ya, kepada ramai pemandu atau newcomer. Mereka pentingkan cantik. Lepas tu langgar sikit, aduh sakit, bajet, tak cukup bajet. Hello, peguam pun bajet. Racing ini bukan murah. Jadi apa peguam ini cakap memang betul. Kadang-kadang kita nak racing pun kita nak kira-kira kita pun bajet. Kira-kira bajet. So tak perlulah nak tunjuk-tunjuk sangat dengan kemewahan atau yang cantik. Betul. Macam dia kata, kalau you boleh laju, you ada skill, kereta low standard atau low CC pun boleh. Boleh. Tak semestinya you pakai Evo, tak semestinya you pakai kereta sport yang mahal. Betul. Alright. So, kereta ni memang depan dia standard. Standard. Kecuali bumper Evo lah. Then kita masuk ke tepi. Side skirt dari Maybach punya. Mirage, so punya saya pakai ni sebab dia tak ke bawah sangat. So bila kereta ni selalu masuk workshop, bengkel, dia boleh dia kan? Senang jack lah. So tak kacau bumper. Itu original. Ni original punya. Original baguslah, plastik kan. So kalau you pakai yang tebal punya tu, bila nak jack susah pecah selalu. Betul. Actually untuk racing yang penting you pentingkan maintenance. Maintenance. Okay, kita tengok belakang. Then spoiler, kenapa you tak pakai Mirage punya tapi you pakai jenis yang modern punya style? Sekarang kan banyak orang suka pakai bracket macam ni untuk gunakan GT wing. Kenapa style macam ni you dipilih? Spoiler ni satu saya pakai sebab dia ringan. Aluminium. Aluminium dan dia kecil tau, dia tak besar sangat. So bila kecil ni dia tak downforce sangat tau. Dia tahan sangat. So sesuai lah untuk kereta ni. Size ni. You rasa tak kalau pakai dengan tak pakai spoiler ni, you ada rasa tak perbezaan dia kuat tak? Ada beza especially dekat cornering. So kita dah test masa tu, Ali Hamdan bawa dia test dekat Sepang MSF, buka dan tak buka. So bila pakai
cantik. Bila tak pakai, bila kat corner, memang buang. Memang buang. Wah, walaupun satu plate atau spoiler yang kecil lah. Ya. And then kat corner pun tak laju sebenarnya dalam 80. Kalau Sepang laju, ada lah laju. Ada satu 120, 140, 140. Rasa. Sebenarnya saya sangat suka Fadli punya style lah. Kereta ni dia kat luar ni memang nampak biasa je, sangat biasa. Boleh katakan sebuah kereta atau kenderaan jalan raya ini yang kita biasa nampak ke di Jepun, yang budak-budak kereta dia bermakna racing spirit. Dan luar memang nampak sangat biasa, tapi apa yang ada di dalam, jom kita tengok lagi. Alright, kita tengok interior macam mana. Okay, boleh cerita sikit tentang interior kamu. Yang cerita boleh nampak, ini sebenarnya dah bukan road going punya kereta ni. Dah penuh dengan rockage, bucket seat, carpet pun tak ada. Ini dah betul-betul racing punya spec. Jadi kereta ni sebenarnya you memang pakai untuk weekend racing atau you ada guna harian actually? Harian tak ada, weekend racing. Sekarang boleh racing. So memang khas untuk kira for game only lah. Tapi sekali-sekali bawa on the road lah. Sebab tu kat luar you tengok standard kan. Kata di Jepun lah, the racing spirit from the circuit. Oh. So kat sana banyak budak fans yang mereka akan guna kereta. Dekat luar memang nampak standard, tapi dalam macam ni lah. Oh. Dengan full rockage, full bucket. Itu yang impress kami lah. Jadi rockage ni, ini rockage dari model apa you gunakan? Satria safety original. Satria safety 21. Antara brand yang paling popular di Jepun. Ya, betul. Dan mereka sebenarnya ada FIA certified. Yes. Tapi kat Jepun side lah. Tapi Malaysia kuat ni. Kuat kan? Kuat. Walaupun bolt-on Jadi you ada tambah bar mana-mana lagi tak selain daripada direct bolt-on? Kat belakang. Macam mana you rasa kalau dulu sebelum you pakai rockage dengan lepas you pakai rockage, apa pendapat awak? Feeling safety tu ada. Satu. Nombor dua, handling of the car pun different. Stiff. Memang rasa. So, stiff never. Dengan confidence safety, dengan rasa lebih stiff, lagi laju. Lagi laju lah. Itu tak semestinya enjin kuat. Betul? Itu pun salah satu sebab kita boleh lajukan kita punya time dengan benda macam. Betul? Right. Handling dia handling. So kita nampak you punya seat kan. Sebelah driver you pakai semi bucket adjustable dari Bright. Tapi sebelah passenger you pakai full bucket dari Sparko. Kenapa you terbalik? Orang biasa semi bucket di passenger, tapi you semi bucket di driver. Okey, ada cerita dia. Sebenarnya bila untuk race saya pakai Sparko full bucket sebelah ni. Tapi PKP ni kan lama tak race, so I nak buat on the road, I pakai Bright. Tapi jangan silap. Walaupun dia semi bucket, tapi feeling dia macam full bucket. Dia ni dalam tu, rendah. This the best lah. Kalau you nak cari yang semi bucket tapi ada feeling full bucket, this the one, Bright. Dia memang sangat tinggi ya. Memang kalau, tinggi ni. Kalau tengok macam ni, dia lebih kurang lagi dalam kalau berbanding dengan sana. Okay. Betul. Sana itu dalam dia dan ini dalam dia. Sangat dia dalam. So memang dan dia pegang. Pegangan. Dan seat ni sangat rendah setahu kita. Rendah. Rendah kan. Rendah. Very very low position. Yeah, you're right. So macam mana awak rasa dengan seat model ni? Sedap guys. Sedap kan? Bila awak rasa macam mana? Grip okey. Sebab you tengok rendah ni bila kita duduk. So dia peganglah. And then kalau I punya harness ni pun sebenarnya ni harness untuk on the road. So jadi memang seat itu sebelah sana memang kat sana lah. Kat sana lah. Memang sana, memang guna dua seat lah untuk ni kereta ya. Okay, macam mana dengan you punya cockpit? You pakai steering apa? Ini Momo. Ni Momo biasa je, I ride. Tapi ni pun dah lama dah. Dah lama juga. Dah lama. Sebab nak race ni tak payah pakai mahal-mahal, bajet. Sebab saya tengok ramai juga bila terpakai barang-barang mahal, race kejap saja. Sebab bajet dah tak ada. Dah tak ada bajet. So you kena pandai-pandailah.
NRG. Okay. Quick release. Menggunakan NRG ya. Dah lama ni? Dah lama. Boleh cerita sikit tak tentang NRG ni? Pasal kita tengok kat market sebenarnya ramai orang guna. Apa pendapat awak tentang NRG punya quick release ni? Okey, pendapat saya terbaik sebab apa? Saya tak pernah rosak. Saya dah pakai 6 tahun. Tak pernah rosak? Tak pernah rosak. Dia punya grip semua okey lagi? Semua okey. Masih fit lah. Ini fit lagi ya. Oh, okey. Bagus. Bukan apa promo lah, tapi memang saya pakai dah lama lah. Memang produk lah. Apa? Memang kata good product lah. Mahal pun tak mahal. Mampu milik lah. Okey, cerita sikit pasal yang meter-meter yang you guna ni. Pasal kita nampak di sini ada 4 meter kalau kita dari tengok dari driver side kan. Sebelah kanan ni, apa meter you gunakan? Ini Boost. Okey. Iaitu your pressure dengan OTM. Okay. Dengan yang tengah ni apanya RPM. Kenapa you gunakan RPM satu lagi padahal kat sini sudah ada satu RPM? Sebab dia datang satu set. Oh, dia satu set. So, dia pakai. Pasal pakai. Tapi dia punya accuracy okey tak dengan OEM punya RPM? Okey, lagi accurate. Itu. Lagi accurate. Okey. Nah. So, bermakna sekarang you lebih banyak tengok RPM dari aftermarket punya meter dan OEM lah. Ya, yeah, betul. Dan awak punya yang standard ni semua jalan lagi tak? Jalan, semua jalan. Semua jalan lah? Semua jalan. Semua temperature semua jalan? Semua jalan. Wah, bagus. Dan kita boleh nampak lagi sini you pakai aerospeed punya push start button ya? Atau ini apa? Ini engine killer. Engine killer? Engine killer. So, kereta ni sekarang dia punya aircon system berfungsi tak? Tak fungsi. Race car mah. Sebenarnya kalau kat overseas banyak orang memang dia buangkan aircon kat sana sejuk kan. Dan mereka memang pun laju juga. Dia nak ringan. So orang rasa banyak tak bila you dah buangkan compressor system semua, kereta tu rasa dia punya performance ada lain tak? Memang beza. Beza. Satu pihak saja. Satu pihak satu pump saja memang rasa beza. Beza. And then kalau you pakai pun bila kereta dah power sangat, compressor tu cepat rosak. Pusing banyak sangat. Dan tak buka. Dia so buka terus lah. Demi yalah macam you kata ini mostly for weekend. Weekend je. Sekali-kali keluar dan mostly kat track. Track je. Dia berjalan pergi rumah balik track. So kita dah tengok macam-macam. Saya pun terfikir apa yang ada dalam engine hood ni. Jom kita tengok. Jom kita pergi tengok.